Okay. Video, video. Woo! Ah, tak best lah gambar belah sini. Kena tukar-tukar, buat lagi sekali. Ha? Lagi sekali. Lagi sekali? Ya. Yeah. Oh, yo. Pantang suruh. Teruk. Nanti sabar. Ah, ambil nampak dulu, tak apa. Nanti sabar. Nanti. Ni yang penyambut dia. Okey, 1 minit lagi. Belum. Ay, driver dah balik ke? Okay. Alright. Holy mak. Apa? Mana dia? Ui. Oh, disambut dengan selamat oleh anaknya. Okay.